Ada peribahasa mengatakan, tempat jatuh lagi dikenang, maka di sinilah bermula segala-galanya. Guys, welcome back to Ekauni TV. Hari ini kita berada di Bukit Gasing. And untuk pengetahuan korang, ini mungkin kali yang keempat atau lima lah aku berada di Bukit Gasing ni. Right, so first time aku hiking dulu memang sebenarnya aku start dengan Bukit Gasing lah. Okay. Waktu tu memang knowledge pun zero. Sekarang pun knowledge tak ada banyak sangat, tapi boleh lah. Cumanya hari ni kita follow Kak Abdah. Kak Abdah ada kat depan. Okay. And beliau adalah merupakan go-go kita hari ni. Okay. And route yang aku ikut hari ni pun adalah route yang berbeza daripada route yang aku biasa guna ataupun entrance yang aku pakai sebelum ni pun berbeza. Biasanya aku akan masuk ikut Taman Rimba Bukit Kerinci. Tapi hari ni tak. Hari ni kita masuk ikut College Pusat Community. Pusat Community. Bang, Pusat Community apa? Pusat Community apa? Lembah Pantai. Pusat Community Lembah Pantai. Lupa pula. Alright. Pali. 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 Okay, hi. Ameng. Kameng, kameng. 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 Kem. Kem. Kau? Abda. Cabut. Eh, Maison tak dapat renew. Anak nak sekolah esok. Anak ni pun sama. Rambut kebang-kebang. Hutan simpan tropika Bukit Gasing ni terletak di antara Kuala Lumpur dan Selangor. Dan oleh sebab itu jugalah, hutan ini dijaga ataupun diselenggara oleh dua kerajaan tempatan yang berbeza. Dan untuk pengetahuan korang, Bukit Gasing ni asalnya ialah sebuah ladang getah sebelum ianya dijadikan sebagai hutan simpan. Assalamualaikum. Kita jadi penat. Masuk gambar. Masuk YouTube bang. Oh, okey. Bila sini ada blooper. It's very good, Sajan. But, basically, you discover so many bugs compared to this thing. Jam apa kau pakai? Koros. Koros? Koros apa? Kena beli bangun lagi. Kena beli bangun lagi gini. Topi bila ni? Topi bandel. Lawa orang topi. RM1. Dari waterproof tak? Waterproof tak? Betul juga tak ada waterproof. Kau potong rambut ke? Tak. Selamat pergi tadi bangun pengal rasa panjang. Pergi tadi bangun rambut tak kena potong kan? Naik, lepas tu dia bawa dua tau. Dia turun, kita apa lah? Mic yang itu, tube. Air? Air, okey. Air ingat gula. Boleh, saya gula. You ingat vape? Bukan, ni bukan vape, ni air. Oh,
Oh, okay. Nice. Dia ada water bladder, so you sit kat dalam lah. Okay, okay. So, dia kita ada guest join kita hiking. What's your name, sir? Kaming. Kaming. Oh, call me KM lah. KM? Where are you from? Ah, daripada mana? Dari Subang lah. Subang. Kat Alaman Salah sana. Pengalaman hiking? Maybe one quarter once lah. One quarter once. Oh, okay, daripada tak ada. Ya, yeah, so, betul-betul. Ini first quarter lah. Last. First quarter. First quarter inilah. last round ialah tengok last year kan. Oh, last year quarter 4 lah. Ha? Di KCDF. January atau December? Oh, okay, still. Okay, kan. Oh, so two. Twice more lah. Than one. Oh, so more than one lah, one quarter. Exit expectation. KPI. KPI lah. Bye sikit. Bye. Apa dik? Sebaik sporting. Pak Jah. Coming from here. So later we come back here. Oh, yeah, so okay. Can go check a look. Macam ni bang, sekali lagi. Tadi kita keluar ikut jalan tadi. Kita dah keluar first look, sekarang kita nak masuk ke second look. Oh, tadi kita masuk ke situ kan? Ya, yeah, kita masuk daripada tepi jalan. Pondok. Tak tahu apa nama dia. Daripada itulah komuniti apa community? Pusat komuniti Lembah Pantai. So tadi kita dah masuk ikut pusat komuniti Lembah Pantai. And then kita dah buat satu loop pusing di Jambatan Gantung bridge. Masuk second loop. Second loop. Ni kita pergi ke? Steel bridge loop. Oh, ada lagi bridge yang lain. Yep. Terus. Boleh sebut eh kau ni. 1 2 3 eh kau ni, okey boleh 1 2 3. Thank you. Kalau PJ Peter Kebang, kita boleh coming from here. Okay. Oh. Okay. Now we going to Steel Bridge. Okay. Okay, guys. Kalau guna entrance PJ, maksudnya masuk melalui entrance PJ, korang akan datang melalui jalan bawah sana itulah. Tapi sini tak, dia tak faham macam kalau masalah ada banyak. Aku memang tak pernah ikut. Memang tak pernah ikut entrance PJ. So that's why aku cakap tadi. First time kita ikut, aku ikut jalan yang lain daripada jalan yang biasa aku ikut. Tengok dia punya, selalu tengok dia. Ya ke? Alamak, terima kasih. Yalah, tengok yang Bukit Tungku. Ada kot, weekend ni ada satu lagi video baru tu. Okay, ni subscribe Eh Kau Ni TV. Terima kasih. Apa channel tu? Eh Kau Ni TV. Ingat je Eh Kau Ni. Oh, abang saja Eh Kau Ni, mesti ada Eh Kau Ni TV. Alright, terima kasih. Fotograf ada fan bang. Apa? Mesti kejap. Tangkap kamu. Tangkap sini. On. Terima kasih. Alright. Subscribe, like and share. Guys, tadi kita terjumpa dengan subscribers. Oh my god. Rasa macam tak tahulah. FP pun ada kan, jumpa dengan subscribers yang tengok kita punya hasil video kan. So terima kasih banyak. So guys, yang support, yang subscribe kan, yang tengok. So minta korang keep on support lah, okay, channel Eh Kau Ni TV, untuk aku hasilkan lagi video-video yang awesome di masa akan datang. Okay. Pusing sana boleh tak? Saya pusing sana.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pasal YouTube bang. Oh, okey, boleh, boleh. Eh, kau ni TV. Oh. Eh, kau ni TV ya. Nanti saya. Ya. Apa? Au ni? Eh, kau ni. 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 Betul. Thank you. Okay, why bang? Somehow you get the pay. Okay. Anyway, kita lihat kejap lah. Tak mampu lah, tak mampu nak sembang tak penat lah, tak mampu. Kita sembang penat je. Ada bambu kat wai. Macam Kiara siut. Tapi tak ada spot yang sesuai sangat untuk stop and ambil foto lah. Coaster. Hai. Hanya nak rakam kami. Membawang eh. Disebabkan membawang, korang laju gila hari ni kan. Apa itu bawang? Onion. Onion. Apa itu bawang? Onion. Aduh, kau jangan direct translate sangat. Apa itu bawang? Onion. Bawang apa itu? Okay guys, kita dah hampir nak exit dekat tempat kita entrance tadi. So just nak share dengan korang lah, Bukit Gasing ni apa yang menarik ialah dia punya dynamic dia. Kan bang? Dia punya dynamic tu because dia ada banyak entrance and dia ada banyak gila route. Okay, route yang korang boleh macam kali ni kau boleh ikut route lain, next time kau boleh ikut route lain. So kau boleh plan kau punya route. So maksudnya orang takkan rasa macam bosan lah hiking dekat tempat yang sama sebab dia punya route banyak gila. Okay, so kalau korang nak check out aku punya route kali ni, macam biasa nanti aku akan share dekat description link. Cumanya aku masa start ni lupa nak on aku punya komod. So this time around aku akan share daripada Garmin Connect lah. Okay, connect untuk dia punya route. Nanti korang boleh check kat description. Okay guys. Okay guys, kita dah selesai hiking. So sekarang kita pergi makan. Pergi makan. Tiba-tiba hilang. Tiba-tiba hilang idea nak cakap. So kita nak pergi makan. So kita jumpa kat kedai makan lagi. Okay guys, sekarang kita dah sampai dekat kedai makan. Nama kedai ni Moda. Kita pergi kat sini. And sekarang ni kita akan bersama dengan Toke dia. Bali. Hey. Kamu dah jumpa. Sihat? Sihat. So inilah dia Toke. Kawan sekolah saya. Okey. Nama dia Syakir. So kalau korang datang, korang boleh datang di Mokde, Cafe Mokde di mana? Di Equin Park Seri Kembangan. Seri Kembangan. Ha. Dekat dengan Maybank, ada Maybank, Hong Leong, CIMB, Public Bank. Okay. Dekat sini. Right. Menu. Menu. Apa menu killer? Menu killer. Okay, secara generalnya kita fokus menu-menu terbaik Terengganu. Terengganu cuisine. Terengganu cuisine lah. Setakat ni kita punya best seller ataupun killer produk ialah nasi dagang ikan. Okay. Dan nasi minyak ayam merah. Kita punya yang top tu lah. Okay. Selain tu kita ada nasi dagang ayam, kita ada nasi minyak ayam kurma, nasi minyak ayam rendang, ada pulut kuning ataupun orang Terengganu panggil nasi kunyit. Dan kita ada nasi kapit. Nasi kapit? Nasi kapit ni macam nasi impit lah. Tapi Terengganu panggil nasi kapit. Aku kawan Terengganu, tak tahu. Nasi kapit kuah kacang. Okey, nasi impit. Nasi impit lah. Terengganu panggil nasi kapit. Nasi. Waktu operasi? Waktu operasi. Buat masa ni kita beroperasi 8.30 pagi sampai 4.30 petang. Okay. Jadi
kita belum ada shift malam lagi. Belum extend ke malam lagi. Hari? Hari Isnin hingga Sabtu. Ahad cuti. Ahad cuti. ada IG ke FB ke? Okay, kita punya social media, kita ada Facebook page. Okay. Mokda Food and Beverage. Dan kita ada IG dan Twitter. Mokda Official. Official. So, sekarang update di chat kat situ lah. Boleh. Kalau order, kena dine-in saja ke ataupun ada untuk delivery ke? Okay, kita ada dine-in dan delivery. Dine-in, boleh terus datang dan makan di sini. Dan delivery, kita masuk Foodpanda, kita ada masuk GrabFood, masuk Shopee Food. Tapi ia hanya untuk radius local sajalah. Dan untuk luar daripada local radius, kita ada kita punya ordering system di sini. Order.mokda.com. Order.mokda.com. Sistem ordering kita ni dah integrate siap-siap dengan Lalamu. Selain daripada tu, kita juga ada section coffee kiosk. Coffee kiosk ni kita partner dengan CNP Coffee. Oh. CNP Coffee Company. So ini specialty dia lah, espresso based coffee lah. Untuk kopi pun boleh include dalam delivery. Ah, boleh. Bolehlah. Maksudnya dekat mode.mode.com tu, bila pilih menu, dia ada upgrade drink tu. So nanti akan keluar macam pilihan sebelumnya. Okay, alright. Terima kasih banyak, Syak. Tapi sebelum kita habiskan interview ni, aku nak masuk dalam makan. Okay. Nak makan lagi, okay. Balik IG. Sila. Okay. Oh, lupa. Kita ada jus tebu. Jus tebu. Special kita ada juga jus tebu madu dan jus tebu lemon. So untuk siapa yang dah lama tak minum air tebu ni, kita bawakan khas lah. Kita tak pakai cordial lah, memang pati jus tebu yang memang original daripada tu lah. Tak ada gula. Putih lah. Memang pure daripada tu. Siapa yang betul-betul health conscious boleh ambil lah tebu. Okay guys. Bye. Okay guys, kita dah selesai makan. Perut dah kenyang. So sekarang kita balik lah. Right. So, terima kasih sebab menonton. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.